Ada buat Uh, jawapan saya tak sama lah, tak dapat sama. Momentum Chapter 4. Chapter 4 CPD. Chapter 4 forces lah. Okay, chapter 4 chapter 4 pasir right 2018 yang ini. Soalan nombor 8 ni. Okay. So pertama sekali free body diagram. Betul tak free body diagram? Salah saya. Okay. So pertama sekali Gurvin, dia ada bagi pushing force dekat sebelah ke kanan, directionnya adalah ke kanan, horizontal pushing force ke sebelah kanan. So selalunya free body diagram ni anak panah tak masuk dalam objek lah. So apa yang kita buat, kita extendkan lagi line tu. Masih lagi ke kanan but kita tengok anak panahnya adalah keluar dari objek kita. Yang itu okey kan? Pushing force okey? Okey. Normal sebab objek ni in contact with inclined plane, so normal reaction force perpendicular with the plane. Dia sengit, normal reaction akan jadi sengit bila bila objek is on the inclined plane. Okay, weight ke bawah. Okay, so next friction lah sebab dia kata dekat sini it's a rough plane. So ada friction. And so macam mana cara pergerakan dia? Dia bergerak with acceleration sebab soalan B dia minta acceleration. So maksudnya kita tahu dia bergerak. So ke mana dia bergerak? Sebab ada pushing force tersebut. So objek akan bergerak naik ke atas sebab dia ada kata dekat ayat last ni, a constant horizontal force 50 Newton acts on the object and pushes it along the inclined plane with acceleration A. So because of that pushing force, so objek bergerak naik ke atas dengan acceleration. So maksudnya objek kita acceleration dia is along the inclined plane dan naik ke atas. So sebab tu friction is oppose the direction of motion ke belakang. Okay, boleh tak untuk force dia dahulu Gurvin? Boleh. Okay, so angle ni 30 degree tahu kan? Dia adalah kita extendkan normal dengan weight. Lepas tu dah lukis free body diagram, cuba kita buat yang acceleration dia. Macam mana Gurvin? Kita highlightkan dahulu X component dan Y component. Lepas dah highlight, boleh analyze. Okay, so kalau kita tengok friction berada di X axis, normal berada di Y axis. Okay, so ada dua force yang tidak berada di mana-mana axis lah. Weight dan pushing force ni tidak berada di mana-mana axis. So means kalau dia tidak berada di mana-mana, kita perlu resolve lah. W pergi ke X axis, W boleh juga pergi ke Y axis. So ada angle dekat situ, kita boleh resolve. Cuma yang capital F ni kita tak boleh resolve sebab tak ada angle, sebab ni kita punya quadrant. Okay. So quadrant yang keempat ni kita tak letak pun mana satu angle 30 degree kita. So sangat tidak logik kalau 30 degree tu berada belah sini. Tak logik sebab ni sepatutnya 90 darjah. Kan 30 tambah 30 baru 60. So maksudnya angle 30 degree kita adalah di sini. Dia alternate. Dia memang macam tu untuk angle, dia alternate. Dia 30 maksudnya ada 30, tak ada 30. Ada 30, nanti kalau kita ni tak ada lagi 30. Dia alternate. 30 tak ada, 30 tak ada, macam tu. Faham? Faham. Okay, so macam mana kita nak solve ni, nak start buat calculation? Cari. Apa konsep dia dahulu? Cari R dulu. Cari R ataupun N ni dahulu. Macam tu. Okay. So apa konsep dia nak cari N? mg cos theta. Kena buat konsep dia dulu Gurvin. Total F in F sama dengan
F cos theta tolak dengan mg sin theta tolak dengan U mg cos theta macam tu. Tu yang saya buat lah. Ya. So Gurvin, apa ni, kita start dengan konsep dahulu. Kita awak nak cari normal force Ya, saya cari normal force. Okay, nak cari normal force. Normal force berada di axis apa? Y axis lah. Kalau madam anggap ni nak cakap Y axis ke X axis ke, tak apa. Boleh je mana satu nak cakap. Okay, so kalau madam kata itu adalah Y axis, kena buat konsep dia dulu Gurvin. Total F in Y component equal 0 ke equal MA? MA. Equal 0. Sebab yang Y axis ni tak ada acceleration. Acceleration kita hanya berada di warna purple je. Yang ikut warna purple saja acceleration. So maksudnya objek box kita ni hanya bergerak di x-axis only with acceleration. Dia tidak bergerak di y-axis. Dia punya y-axis dia is balance. Maksudnya dia tidak bergerak macam upside down yang bergerak ke depan and macam melompat-lompat. So ada y component bergerak. The thing is y component is still balanced. Untuk Newton's first law, F equal MA. Okay. So bila kita, ni F net lah, equal MA. Bila kita pecahkan F net kita ni kepada X component dengan Y component, dia akan salah seorang je yang equal to MA. Salah satu lagi axis akan masih lagi equal to 0. Macam Walaupun tu. dia ada horizontal force yang tu lah. Walaupun dia ada horizontal force. Yes, ada force tak semestinya dia MA. Kita kena tengok ada tak acceleration. Macam tu. So acceleration cuma berada di x-axis sahaja. So kalau untuk contoh ni, x sahaja yang MA, y kita masih lagi 0. Y-axis kita tak ada acceleration. Faham tak? Faham. Okay. So y component equal to 0. Tadi, okay. So awak follow madam Ni adalah total F in y component. Ada berapa force dekat y axis? 2. Jawapannya? 1 dengan bawah. Jawapannya ada 3 force di y axis. Betul? Kita ada 4 force dalam free body diagram kita. Cuma friction sahaja yang tidak berada di y-axis. Yang lain berada di y-axis. Normal memang berada di y-axis. So W dengan F ni kita boleh resolve dia pergi ke y-axis. So maksudnya ada 3 force di y-axis. Okay. So kita patut ada untuk total F in Y component ni, kita patut ada 3 terms. Baru equal to 0. Baru equal to 0. Kena ada 3 terms baru equal to 0. Okay, student yang lain kalau tak buat lagi kita boleh buat sekali sama-sama soalan pasia nombor 8. Okay. So normal ni positif ke negatif Gurvin? Positif. Okay, positif. Lepas tu yang F ni cuba bacakan madam, kalau kita resolvekan dia pergi ke Y axis. Dia jadi? Jadi cos Sin. Sebab dia tak lalu pun angle 30 degree tu. Okay? Kan? Nampak tak? Kita bawa line sebab saya kita letak ni. 60 kat sini tak. Oh, awak letak 60. Yes. Kalau awak letak 60, dia jadi cos lah. By the way, cos 60 sama dengan sin 30. Kalau awak tekan kalkulator, nilainya tu sama. Maksudnya, lalu 60, cos 60 ni means kita boleh anggap dia maksudnya lalu 60 degree sama macam kita tak lalu 30 degree. Okay, boleh. So, awak letak 60. Madam follow awak. Okay. So, angle kita ada horizontal. Okay, so kita ada 60 degree belah sini. Okay. So, F berapa? Plus
Plus ke minus? Minus kan? Minus. Sebab dia ke bawah. Minus F kita ni dia dah bagi tahu dah nilainya adalah 50. So dia letak terus nilai 50 cos 60 sebab lalu 60 degree. Okay, lagi? Tadi kita kata ada 3 terms. Macam mana dengan W? So plus ke minus dahulu? Ya, minus. Sebab ke bawah. Minus W tu letak mg cos 30, betul? Sebab lalu 30 degree. Boleh? Boleh. Okay, baru dah ada 3 terms ni. Barulah equal to 0 kita punya right hand side. M ada kan? Mass ada, gravity is a constant. So kita boleh dapat nilai N. Sama dengan 50 cos 60. Boleh tekan calculator dululah. 25. 25. Lepas tu tambah lagi Ke semua tu dah 25 dah? Tak, tambah lagi. Tambah lagi mass kita 2 times 9.81 cos 30. So 16, 15. 17. 17. Tak ada point. 16.99. Selepas 9 tu? 1. Okay. So 17 lah Newton. Okay, lepas tu nak cari acceleration macam mana Gurvin? Lepas tu awak buat. So, sama dengan FE. Tu adalah x-axis lah. Sebab kita punya Newton's first law ni kan dia ada dua apa? Dia ada dua konsep. Okay, so kita baru buat satu je axis. So maksudnya boleh buat lagi satu axis lagi. Okay, so apa? Total F in X component equal MA lah sebab acceleration kita berada di X axis. Okay, berapa force di X axis? 3. Okay, bacakan. Pertama. Yang first, yang naik ke atas F cos theta. F tu 50 Newton yang pushing force So 50 cos 60 ke awak punya angle ni 60 ke 30 awak letak? Kita letak salah satu je. 60. So dia tak lalu kan angle? Bila kita resolvekan dia pergi ke X axis, so tak lalu adalah sin. Boleh Gurvin? Bila kita resolve dia, angle tu tak lalu pun 60 degree awak. So dia jadi tak lalu berdosa, sin. Okay. So 50 sin 60. Lepas tu? Lepas tu yang friction dia. Positive or negative? Negative. Negative friction. Lagi? Lepas tu mg sin theta. Positive or negative? Negative. Negative. mg sin 30 terus kita letak. Baru sama dengan ma. Okay, so yang F ni kenapa kita jadikan dia positif bila kita resolve dia? Sebab dia naik ke atas. Sebab F kita same direction with A. Bila kita resolvekan F, dia akan jadi direction dia macam ni. Fx axis kita. So direction dia, anak panah dia sama dengan anak panah A kita. So sebab tu dia jadi positif. Kenapa friction dan wake ni jadi negatif? Sebab direction friction dengan wake ni bila kita resolve wake pergi ke x-axis, opposite direction with acceleration. So sebab tu dia negatif. Okay, so kalau total Fx equal to ma, siapa force yang follow direction A, dia akan jadi positif. Kalau total F equal to 0, kita boleh decide. Atas positif, bawah negatif. Nak buat bawah positif pun tak apa. Atas jadi negatif. Tak apa. Sebab ini yang total F equal to 0 ni maksudnya balance. Balance maksudnya force di sebelah atas sama nilai dengan force yang berada di bawah. Itu maksud balance. Seimbang force kita. Sebab kita tengok N ni, kalau ni benda dua terms ni kita pindahkan dia jadi plus.
Dekat ni, bila pindahkan ke right hand side. So N dekat atas sama dengan 2 force di bawah itu. Okay, faham tak Nurvin? Dapat tak bezakan dia punya positive and negative sign untuk F equal to 0 dengan F equal to MA. Okay, so kita nak dapatkan acceleration. So kita kena dapatkan friction lah sebab kita tak ada lagi friction. Mu is given kan, 0.25 ni nilai mu diberikan, so kita boleh guna formula. 50 sin 60, tekan kalkulator. 43.3. 0.3 minus friction. Friction boleh gunakan formula. Formula kita mu n. Madam letak dululah mu n. Minus mg sin ni. Massnya 2 times gravity. Sin 30 equal massnya 2. Acceleration tak ada. Okay. So boleh tekan calculator yang dua terms ni. 43.3 minus 2 times 9.81 times sin 30. 33.49. 33.49 tolak mu kita 0.25. Normal reaction dah dapat dekat tepi tu 17. Sama dengan 2A. So dapatlah acceleration. 14.6 kan? Tapi Soalan jawapan nombor 11 point something. Saya pun dapat 11.5. 14.6. Yang lain ada tak yang dah buat soalan nombor 8? Ada madam. Ada lain lah tapi saya pun dapat jawapan sama dengan madam 14.6. Ain dapat berapa Ain? 11.4967. Jawapan dia tadi 11. So betul lah jawapan dia ni betul. Tak ada kesalahan, kita yang salah. Okay. Sekejap ya, madam check. N tolak. Apa yang salah calculation ke? Normal force macam lain madam sebab normal force saya 41.9914. Kita resolvekan dekat y axis. So cos 60. mg cos 30. Weight mg cos 30. Betul? Cuba tekan calculator balik. Hmm, 25. Tambah 2 darab 9. Alah, 41 kot saya rasa. 41, 42 N tu. Yang tekan. Kita salah. Okay. Oh, 41.99 korang ni. 42. 42. Okay, betul lah kat sini. 42. So N tu kita gantikan dia 42. Okay. 9 tolak 0.25 darab answer. Dapat. Bahagi 2. 11.5. Okay, dah dapat dah. 11.5. Acceleration unitnya? MS negatif 2. MS negatif 2. Okay, good. Yang ni normal reaction pun kena letak unit Newton. Okay, situ Ada tak lagi korang nak tanya soalan mana-mana? Sebelum madam start lecture, boleh tanya soalan. Kita ada 3 jam hari ni bersama madam. Okay. Kelas apa? Kelas 135 tutorial soalan nombor berapa? Madam suruh semalam. Soalan nombor 14 dan 15. Ada nak tanya tak kalau tak faham? Boleh Okay, so kita boleh teruslah start dengan chapter 5 hari ni. Macam mana dengan progress video Ain? Siapa yang buat Ain? Sikit lagi madam. Sikit lagi. Okay, so Ain tahulah tentang progress tu. 165 Aiman ada ke ataupun bukan Aiman yang buat? Siapa yang buat?
165. 165 ni dia senyap sikit. Aiman pun tak ada lagi ya? Madam akan cari Aiman je lah. Sebab Aiman yang Madam kenal. Danish? Ada dah Danish? Ada dah? Danish tak ni ke? Tak handle? Apa Lokman? madam? Untuk ni, video. Video untuk gallery walk. Tengah handle madam. Tengah jugalah awak ni pun kan awak into juga. Benda tu. Okay. So tak apa. Yang penting dah start lah. Jangan tak start lagi. Okay. So kalau boleh tu Madam rasa Selasa korang finalizekan dan terus buatlah. Kalau hari Jumaat tu macam lama sangat. Macam tu lah sebab kita dah masuk chapter 5 pun minggu ni. Tapi okey je kalau tak dapat siapkan by Selasa esok boleh je bagi hari Jumaat. Tapi bukan waktu weekend lah sebelum Jumaat. Okay. So kita akan masuk chapter 5. Boleh buka your tutorial book untuk chapter 5. Macam ni lah. Okay. So chapter 5 is about work, energy and power. Ada three terms dalam sini dan kita pun memang ada 3 subtopic lah. The first one is about work, next is energy and then power. Mungkin kita akan masuk 2 subtopic pada hari inilah, work dan energy. Okay. So ini adalah learning outcome. Okay, next. What does work mean to you? So apa maksud work kalau ikut kefahaman awak? Okay, so work ni maksudnya kerja kan? Are you doing work when lifting weights? Ataupun are you doing works by carrying a basket on your head? So untuk pertama, lifting weight. Adakah kita buat kerja waktu kita tengah angkat berat? Buat. Buat. Sebab apa kita cakap buat tu? Dia ada daya dan dia ada sesaran. Objek kita apply force kepada objek kita, ada pulling force kita apply to the object and objek kita pun displace lah, maksudnya objek kita ada apa? Objek kita pun bergerak naik ke atas. So ada kerja yang dilakukan. Okay, betul. So maksudnya keywords dekat sini mesti ada displacement yang dilakukan ke atas objek. Kalau maksudnya baby dia angkat dumbbell ni, dia angkat ada pulling force tapi dumbbell tu tak bergerak pun, tak naik pun ke atas. So itu tidak dikira membuat kerja. So kerja ni mesti ada hasilnya lah. Okay, kalau tak ada hasil displacement, so itu tidak dikira membuat kerja. Okay, so kalau macam carrying a basket on your head and dia tak bergerak, ini maksudnya tak berjalan dia carry sahaja. Carry and berdiri sahaja. Okay, tengah carry letak dekat kepala. Yang gambar ni dia berjalan. Okay, sebenarnya dia tak berjalan. Okay, so just carry a basket on your head. So ini tidak dikira membuat kerja sebab basket kita tak ada displacement. Okay. Satu tak ada displacement kalau dia tengah berdiri je lah. Satu lagi boleh jadi tak ada displacement sebab force yang kita cakap dekat sini adalah F net. So sebab F net-nya adalah equal to 0 sebab dia cuma ada wake dan normal reaction. So balance lah kita punya basket ni. So the F net equal to 0. So boleh jadi no ni sebab pertama no displacement of the basket ataupun no net force applied to the basket. Okay. So sebab tu tidak. Okay, nanti kita tengok apa formulanya. Are you doing work when writing an essay? Okay, so sekarang ni untuk soalan ni. Writing essay. Kan kerja rumah. Bila buat kerja rumah, adakah itu dikira kerja di dalam physics? Ya kot. Kalau buat kerja Yeah. fisik. Ada displacement tak? Tak ada kan?
So untuk physics, work tu dia tidak seperti language punya lah, okay? So kalau language dia work tu kerja. Tapi untuk physics, work tu kerja juga. Tapi maksud physics untuk work ni adalah mesti ada force dan benda tu perlu ada displacement. Objek tersebut mesti bergerak, ada displacement dia. Okay, ada sesaran. So baru dikira membuat kerja. Untuk writing an essay ni tidaklah sebab tak ada pun pergerakan sesaran paper kita. Okay, next, pushing a trolley. Yes. Yes, sebab ada force pushing dan trolley kita bergerak ke depan. So yes, pushing against a wall. Ada kerja tak? Is there a work? No. No, because Dinding tu tak bergerak pun. there is no displacement of the wall. Walaupun kita push macam mana pun, walaupun ada force yang sangat besar, tapi wall tu tidak bergerak, so belum lagi membuat kerja. Dia buat kerja bila wall tu pecah lah, dah start bergerak. So no, jawapannya. Okay, faham ya konsep untuk work. Okay. So ini adalah dia punya konsep lah. Work is done only when a constant force applied on an object causes the object to move in the same direction as the force applied. Okay. So mesti ada work, madam kata it's when there is a constant force and the object is moving. So maksudnya there will be displacement of the object. Okay. So contoh kereta ni lah, trolley ni kita tolak dia ke depan. Bila tolak dia ke depan, dia pun displace ke depan juga, same direction with the force. Okay. So this one is the definition of work done. It's a product of the component of force parallel to the displacement times the displacement. Parallel to the displacement. Oh, macam ni. Okay. So work done is a product of the force parallel to the displacement multiply with the displacement of a body. Susah sangat ayat tu. So better ayat dekat bawah. It is defined as a scalar dot product between force and displacement of the body. Okay, so kita gunakan yang di bawah ni lah as your definition lah. Kalau nak buat dalam lecture notes, kita gunakan yang ini. Okay, so it's a scalar dot product. Kita dah belajar dah. Scalar dot product. Product means multiplication. So dan kita multiply secara dot product. So dari segi equation, it's a dot. Okay. So between what? Kita multiply between force and displacement. So work done equal F dot S. Okay. When we talk about dot product, okay, so sebelum tu, kalau kita tengok multiplication ni, dia multiplykan F dengan S. S here is displacement, okay? Not a distance, it's a displacement. Means force and displacement both are vector quantity. Okay, force has direction, displacement is also has direction. Nampak ni, ni simbol ni menunjukkan simbol quantity kita ni adalah vector quantity. It has direction. Okay. So for a dot product, ingat tak lagi macam mana dengan direction F dengan S ni? Dia mesti apa kalau untuk dot product? Dot products, chapter 1. Directly proportional. Right. F dengan S kalau tengok equation ni is inversely proportional sebab both berada di right hand side. Okay, madam cakap tentang direction F dengan S. Kalau kita multiplykan dia secara dot product, direction F dan S must be parallel. Yeah. Okay, kita tak detect dah. Sekejap. Kenapa dia tak detect? Must be
parallel to each other. Okay, so sebenarnya bukan setakat parallel sahaja. Dia mesti same direction. Sebab parallel ni, kalau matematik punya parallel, dia adalah dua line yang parallel. Ini maksudnya parallel line. Tapi untuk fizik, parallel tu adalah bukan setakat line sahaja. Direction pun kena same. Okay. So kita tak boleh kalau ni parallel tapi opposite in direction, tak boleh. Still parallel, right? But in opposite direction. So tak boleh. Dot product ni bukan setakat parallel. F dengan S tu mesti same direction. So direction of F and S must be in the same direction. Okay, macam mana kalau F dengan S kita tu tidak same direction? Macam mana nak buat? So kita dah belajar dah resolving kan. Resolving tu means leraikan. Kita boleh bawa F tu same direction ataupun bawa S. Nak bawa siapa-siapa pun boleh. Contohnya kita ada F in this direction. Okay. Kita ada S in this direction. Tak same direction. Work done adalah F dot S. Sekarang ni F ni mungkin ada nilai lah 30 Newton. S kita 5 meter. Ada nilai. So kita betul kita darabkan saja 30 darabkan dengan 5, tapi sebab ini bukannya multiply biasa, ini adalah multiply with a dot product. Okay, so dot secara dot product. Okay, so maksudnya berapa angle, dia selalu akan bagilah angle dekat sini. Angle ni contoh 40 degree. So apa yang kita buat, dot product ni dia punya direction kena sama. So F ni kita bawa dia, resolve dia pergi ke same direction with S. Kita jadikan dia contoh Fx. So dia lalu kan angle 40 degree ni. So sebab tu nanti kita akan dapat 30 darab 5 darab cos 40. So sebab tu formulanya tu jadi Fs cos theta. So theta here, apa definition of theta? Is angle between F dan S. Yang ni lah angle that connected between F and S. Kalau dia bagi angle sebelah sini, dia tak bagi angle kat situ, dia bagi angle kat sini pula 40 degree. So bila kita resolve, boleh tak buat cos theta bila kita resolvekan F? Sin theta. Sin theta sebab tak lalu pun 40 degree tersebut. So dia akan jadi F darab S darab sin 40. So dia macam itu. So maksudnya dia tidak semestinya cos lah. Dia tengok kat mana kawasan angle yang dia bagi. Kalau dia bagi angle between F dengan S, so dia jadilah cos theta. Macam tu. Itu konsep yang perlu awak tahulah. Okay, selalunya dia bagi between lah. Okay, so boleh jadi dia tak bagi in a between. Okay. So itu adalah work done. Okay, by the way, work done is a scalar quantity. Work done has no direction. Even though it's a multiplication between two quantity that are in vector quantity, dua ni adalah vector quantity. F and S is a vector quantity. Multiplication with a dot product menghasilkan satu quantity yang scalar quantity. So work done has no direction. It's a scalar quantity. Okay, so there is no direction for the work done. Nanti chapter 8 kita akan belajar tentang torque. Torque dia cross product. Okay, torque is F cross D. Dia macam D ni displacement juga, distance juga. Sama je F darab S, F darab D. Tapi cross product akan menghasilkan satu quantity which is a vector quantity. Okay, so itu perbezaan antara dot product dengan cross product. Okay, work done is a scalar quantity. The SI unit is joule lah. Okay, tak perlu buat
Tak perlu buat unit yang panjang lah. Okay, kita tahu work done adalah joule ataupun satu lagi adalah apa? Kan kita ada formula work done equal Fs. F ni unitnya apa? Joule. Force. Force. Force unitnya Newton second. Newton. S ni displacement. Displacement meter. Okay. So joule ataupun Newton meter. Unit untuk work done. Okay, sebab formula dia adalah force times displacement. Okay. So yang ni yang SI unit lah. Okay, tak apa. So next is 1 joule. Okay, kita ada kita ada W sama dengan Fs. So 1 joule of work done, apa dia kata? The 1 joule is defined as work done by a force of 1 Newton which result in a displacement of 1 meter. Okay, in the direction of the force. Okay, so that is just the definition lah of 1 joule. Okay, if more than force. Okay, so by the way kita punya kita punya objek tu bukan satu je force yang apply kepada objek kita. So ada banyak force apply kepada objek kita. The total work ataupun net work is the sum of the work done by each force separately. Contohnya kita ada 3 force dekat sini. Ada F1, F2 and F3 in this direction. As a result, box kita akan bergerak ke kanan with this displacement. Okay. So the total work done adalah work done daripada force 1 plus work done from force 2 plus work done by force 3 macam tu. Okay, tambahkan sahaja. So ini panjang sangat nak buat macam ni. Okay, kita kena tambahkan ketiga-tiga work done by the individual force. Ataupun kita boleh buat juga cari F net dahulu. Kita cari F net. F net sama dengan apa? F net sama dengan apa? Formulanya MA ke 0 guys? MA. MA. So F net dalam soalan kita ni mesti equal to MA. It's a Newton second law. Sebab work done sebenarnya dia adalah F net dot S. Kalau F net kita equal to 0, nanti work. Okay. So tak boleh F net equal to 0. Dia mesti bergerak with acceleration. Kalau kita tahu nilai acceleration ni, boleh terus gantikan. Dia akan jadi F net adalah MA time S. So MAS. Okay. So apa ni, ataupun kita cari F net lah dekat sini equal to 3 force dekat sini. Okay, nanti kita tengok kod soalan. Dengar suara madam okay tak ke ni? Tersekat-sekat. Okay, madam. Okay, madam. Okay, boleh Okay, so next adalah application of works equation. Okay, so work done depends on the direction of force and displacement because force and displacement is a vector quantity. Okay, so ni kita tengok yang pertama ni F dengan S kita same direction. So darabkan sahajalah F dengan S ni, darabkan saja sebab same direction, tak perlu nak resolve. So dia jadi cos 0, Fs cos 0. Okay, so kalau yang contoh kedua, F kita ke kiri, S kita ke kanan. So kita kena resolve, bawa F kita pergi ke S punya direction. So dia lalu angle 180 degree, betul? Okay, so dia akan jadi Fs cos 180. Cos 180 ni sama dengan berapa? Tekan kalkulator korang. Cos 180. Negative 1. Negative 1. So maksudnya work done kita dapat negative value. Work done boleh jadi negative value. Walaupun work done is a scalar quantity, madam kata, it has no direction. Tapi work done, dia ada positive and negative value. That positive and negative value is not refer to the direction.
it's refer to work done on the system or work done by the system. So siapa yang buat kerja? Sistem yang buat kerja ke applied force yang tengah buat kerja. Okay, so nanti kita akan tengok tentang what does it mean by the sign of work done. Okay, so next F dengan S kita perpendicular. So kita akan nak cari work done sama dengan F S cos 90. Cos 90 equal 0. 0. There is no work done. Maksudnya macam mana boleh dapat work done? Displacementnya dekat kanan. Anak madam tarik ke atas. Mana boleh buat displacement yang ke kanan tersebut kalau cara kita gerakkan box adalah ke atas. So there is no work done if the force is perpendicular with displacement. Okay, sama kalau dalam vertical axis pun sama sahaja. F dengan S same direction, so cos 0. Next, kalau 45 degree, so Fs cos 45 degree. Okay, yang penting madam kata untuk dot product ni adalah F dan S mesti same direction, parallel and same direction. Okay, next is work done by a variable force. Okay, so force kita ni mungkin berubah-ubah lah kalau kita tengok dari graf ni. Force kita berubah-ubah nilainya bergantung kepada displacement ataupun ini force kita dia increase secara uniformly ataupun ini force kita static saja, satu sahaja nilai force kita. Okay, so yang penting adalah lepas tu dia akan bagi graph F against S. Okay, so kalau kita bercakap tentang area, madam kata what is the operation untuk mencari area ni? Operasi apa? Darab ke bahagi? Mencari area, sesuatu area dalam graf, dia adalah Darab. darab. Dia adalah proses darab. Kalau gradient baru bahagi kan? Okay, so apa ni? Dia adalah darab. So F darab S akan dapat ni, F akan darabkan dengan S. So F darab S adalah work done. So sebab tu area under the graph adalah nilai work done. Area of force displacement graph equal work done. Okay, ni formula yang kedua lah untuk work done kalau dia bagi graph. Okay, so habis dah untuk the first subtopik. Kita boleh terus ke soalan. Kita tengok dahulu soalan, nanti kita boleh rehat ya. Chapter 5. Korang memang buat dekat buku kan? Jangan buat dekat kertas soalan tau. Jangan buat dekat buku long book tu. Jangan macam like conteng-conteng dekat yang soalan ni. Boleh conteng tapi untuk highlight je. Macam tu je lah. Macam tu. Maksudnya jalan pengiraan masih lagi dibuat di buku. Okey, kita start dengan soalan nombor 6. Okay. So question number 6. Siapa nak baca soalan? Jocelyn. Boleh Jocelyn? Boleh, madam. Jocelyn boleh baca soalan? A boy pushed a box with a constant net force of 180 N at angles of 30 degrees with the horizontal. How much work is done if the box is pushed through a distance of 15 meter? Okay, so macam mana nak buat ni korang kalau kita ada soalan yang macam ni? Lukis. Lukis, yes, lukis korang. Lukis kita ada box. Okay, lepas tu dia push box with a constant net force 180 Newton at angle 30 degree with the horizontal. Macam mana direction force dia ni? Dia buat ni macam mana dia? Push ni? Dari atas, sudut atas. Sudut atas kan ke bawah kan? Maksudnya push ya. Push dia macam ni ya. Push. Macam ni kan? Ni push kan?
Kalau kita buat pull boleh tak? Kita buat pull. Boleh je, sama je Push ke pull ke sama je. Okay, kalau korang nak buat ikut sama macam yang soalan ni, kita akan buat dia macam ni lah. Dia push. Dia push ni ada angle dari horizontal. 30 degree. Okay, nilai force yang dia push ni, dia kata the net force ni dah F net dah 180 Newton. Okay. So apa yang berlaku kepada box kita? Box kita akan terdisplace. Dia akan terdisplace. Okay, dia dah sampai sini. So nilai displacementnya adalah 15 meter. Okay. So macam mana nak dapatkan work done? Apa formulanya? Korang? Cakap korang kalau Work tak madam yang equal to ngantuk. Fs. F dot S lah. Kalau nak buat Fs, kena buat F dot S. Okay, so lepas tu? Madam, tapi kalau lah madam, saya lukiskan F2, itu kan madam lukis dari sebelah kiri kan madam? Kalau saya lukis di sebelah kanan, sama ke madam? Macam ni lah. Macam highlighter madam ni. Macam laser ni Sama je Bukan. kan? Macam ni. Kalau tak macam tu macam ni. Betul? Ke atas. Macam mana ni? Dia macam mana nak kita dia tolak dari atas sebelah kanan madam. Itu madam tolak dari atas sebelah kiri kan madam? Aha. Dia atas. Oh macam ni, macam ni. Macam ni. So displacement dia belah sini lah. Nanti. Boleh? Boleh juga. Okay. So displacement dia negative value ke madam? Tak, sebab F kita same direction. Awak tolak macam ni, S awak akan jadi macam ni. So bila kita resolve F ni ke X axis, so direction F same direction with S. Tak jadi negatif lah. Dia tak boleh tengok dah, kiri kanan tu dah tak boleh tengok dah. Yang penting same direction je. Antara F dengan S ni mesti same direction. Okay. So kalau madam, S madam akan ke kanan lah. Sama dengan force. Kalau Ain punya, S akan ke sebelah kiri. Sama juga dengan force-nya. Okay. So yang penting same direction. Betul. Okay, so F kita 180, S kita 15. F ni perlu di-resolvekan, kan? So dia jadi cos 30 lah sebab lalu angle 30 degree bila kita resolve to X axis. Okay, so dapat terus jawapan. Berapa? Tekan kalkulator jangan tengok jawapan belakang. 2338.27. Dah banyak sangat dah tu. 4 significant figure dah. Okay, so tak payah buat decimal places pun tak apa. Okay, next unit for work done is joule. Nak buat unit Newton meter pun boleh. Okay, mana-mana unit. Okay, so itu soalan 6A. Next, B. Okay, B, madam boleh tanya Mikael Hakimi. Ya, madam. Bacakan soalan. 3.0 kg box is lift vertically from rest to a distance of 2.0 meter with a constant upward apply force of 60 Newton. Calculate the work done by the applied force and the work done by gravity. Okay, ada dua soalan dekat sini. Pertama, work done by applied force. Kedua adalah work done by gravity. Apa kerja yang dilakukan oleh applied force dan apa kerja yang dilakukan oleh gravity. Okay, so macam mana ni? Nak buat apa ni soalan ni? Pertama sekali. Lukis ya. Mesti kena lukis so that take time untuk fahamkan dahulu soalan. Okay, kita ada box dekat lantai. So kita akan liftkan blocks kita vertically from rest. Okay, so kita akan nanti akhirnya box kita akan naik ke atas lah sebab kita naikkan, kita lift up vertically. Okay, so the mass of the box is 3
kg. Okay, it is lifted vertically from rest. So U nya is 0 to a distance of 2 meter. So distance ni adalah ke atas lah displacementnya 2 meter. With a constant output applied force of 60 Newton. Okay, so ada satu force yang kita applykan ke atas 60 Newton. So ini gambar dia. Okay, so take time untuk fahamkan soalan dahulu. Okay, faham tak gambar madam? Okay. Faham. So soalan pertama, work done by applied force. Mikael. Macam mana Mikael? Work done by applied force equal 60 formula dahulu. Fs cos theta. So 60 times Cos 0. times with 2, right? Displacementnya 2. Okay. So baru cos 0 lah. Sebab apa? Sebab F applied dengan displacement is in the same direction. So tak perlu resolvekan lagi. Ni lah sebab displacement ni jangan tengok displacement dekat tepi ni. Kan? Memanglah madam buat tepi. Sebenarnya displacementnya dekat belah sini. Kan? Same direction lah dengan F kita. Okay, so tak perlu nak resolve pun. Cos 0 sahaja. So berapa? Tekan calculator. 120, right? Okay, joule ataupun Newton meter. Cos 0 ni akan dapat 1. Okay, so times with 1. Okay, so itu adalah work done by the applied force. Soalan kedua, work done by gravity. Work done ni dia boleh work done by applied force. Sebab ada berapa force dekat sini korang? Kalau dalam free body diagram ni, ada berapa force untuk box kita? 2. 2, which is F applied. Ni dia dah naikkan ke atas, so dah tak ada normal reaction force dah. Sebab dia dah start buat kerja. Okay, so dengan weight lah. Sebab kita punya box ni ada mass. So ada weight. So work done by gravity adalah force-nya adalah force weight ini. Okay. So work done sama dengan Fs cos theta. So dia nak work done by gravity. F ni kita ambil F yang dari weight punya. Tu adalah work done by gravity. Okay. So force weight adalah mg. Darabkan dengan S cos theta. Okay. So mass is given 3 kg times gravity. S is 2 meter. Okay, berapa pula cos theta? 180. 180. Weight ke bawah, displacement ke atas. So resolvekan dia. So dia jadi 180 degree. So cos 180. Okay, dapatkan? Tekan calculator. Jawapan awak akan dapat negatif. Dia tak ada cakap kat sini work done by siapa ya. Macam mana? Dapat berapa dulu? Negatif 58.86. 86 joule ataupun Newton meter pun boleh kan tadi madam cakap. Okay, faham tak yang lain? Boleh So madam rasa dia tak ada bagi tahu dalam lecture notes work done by ada positive and negative of the work done. Kita tambah sedikit dalam nota kita korang. Tengok balik semula lecture notes. Tak payahlah madam tambah dekat sini. Korang boleh tambah dekat lecture notes lah Madam just tambah dekat buku ni je. Okay. So ini notes untuk sign convention untuk work done. Okay. So work done has positive and negative value.
Okay. So positive work done menunjukkan adalah, kalau positif dia maksudnya adalah work done on the object. On the object. Kerja dilakukan ke atas objek tersebut. Okay, kalau negative work done. Okay, apa maksud negative work done? Is work done by the object. Maksudnya objek yang melakukan kerja. Kalau negative work done. Okay, so tadi kita dapat negative work done dekat gravity tadi. Soalan nombor 2 ni. Kan? Maksudnya gravity bukan gravity yang buat kerja. Objek yang tengah buat kerja. Sebab ialah work gravity menambahkan kerja. Kita nak angkat objek ni naik ke atas. Tapi apa yang gravity buat, dia menambahkan beban lah kan, sebab dia tarik ke bawah. So bukan gravity yang buat kerja. Bila kita cari work done by gravity, gravity is not doing work. The object is doing work. Okay, so negative work done means work done by the object. Okay, so positive work done macam applied force ni, kita dapat positive value. So maksudnya F applied yang membuat kerja ke atas objek kita. The applied force is doing work on the object. Itu maksud work done positive and negative value. It's not refer to direction anymore macam kita belajar chapter sebelum ini. Tapi untuk skala kuantiti seperti work done, positive and negative value refer to the definition of work done on or work done by. Okay, faham? Boleh? Kita nak rehat dulu ke boleh madam sambung korang? Boleh lagi kot, macam okey lagi kan? Betul tak? Ke korang dah penat? Madam, kalau Ya. saya nak tanya soalan. Ya, Ain. Aina. Boleh Aina? Madam dengar tersekat-sekat. Kalau korang macam mana? Ke madam punya internet? Madam, sekat-sekat juga. Tersekat Aina? Kalau force dia bergerak sama arah dengan displacement, nak kita sama depa. Nak ke apa? Macam mana Aina kalau force sama arah dengan displacement, yang tu je yang madam dengar. Lepas tu nak ke letak cos theta. Macam tu ke soalannya? Sebab cos 0. Itu ke soalannya Aina? Dah tak dengar dah Aina. Kalau itu soalannya Aina, so tak letak cos theta pun tak apa. Sebab cos 0 lah. Kalau ni soalan Aina, kalau ikut kefahaman apa yang madam dengar, F dengan S same direction. Kan bila kita dapat work done, kita akan dapat nak letak tak cos theta. Sebab F darab S darab cos 0. Cos 0 ni adalah 1. So darab semua dengan 1 adalah nilai itu sahajalah. Sama macam kita tak payah letak. So nak letak pun boleh, tak letak pun boleh. Itu jawapannya. Itu ke Aina? Aina dah okey tak? Okay, so tak apa. Nanti tengok Aina macam mana. Okay, so next. Korang kita terus continue nombor 7. Nombor 7, Hamzi Faiz. Boleh? Boleh, madam. Bacakan. A tourist drags his luggage of mass 20 kg with a force at a constant velocity across the floor as shown in figure 5.1. The coefficient of kinetic friction between the rollers of the luggage and the floor is 0.40. The luggage is dragged 0.80 meter along the floor. Calculate the work done on the luggage by the normal force. Okay, good.
So kita keluarkan dahulu maklumat. Okay, kita ada luggage. Ni bukan inclined plane tau. Ni adalah luggage, dia ada roller. Ni handle lah maksudnya ya. Lepas tu ni luggage kita punya bag lah. Okay. Ni bukan inclined plane Bukannya objek bergerak naik ke atas dengan inclined plane. Macam mana kita punya luggage ni, dia akan bergerak ke depan lah Okay, kita tengah drag kita punya luggage. Okay. So, a tourist drag his luggage of mass 20 kg with a force at a constant velocity. So, cara kita tarik luggage tu, kita apply force macam ni. Kita dragkan dia. Okay. So, dia move with a constant velocity. So nanti kita tengok apa yang kita tahu tentang constant velocity ni lah. So means there is no acceleration. Okay, cara dia bergerak hanya with a constant velocity. Kalau ikut Newton's ni, dia adalah Newton's first law. Total F net ataupun the F net equals 0. Okay. The coefficient of kinetic friction between the roller of the luggage and floor is 0.5. Okay, apa simbol dia tu korang? Dia bagi nilai apa tu? 0.4. Nilai apa tu? Mu. Coefficient of friction. The luggage is dragged 0.8 meter along the floor. So dia drag, walaupun kita drag dia in this direction of force, kita punya luggage ni berat korang, dia takkan terangkat ke atas. Okay, so dia still drag, dia akan, ni sebab kita ada roller dekat sini kan, means displacement in this direction lah dekat floor kita. So nilai S yang dia bagi adalah 0.8 meter. Ain kidal Ain? Tak. Tak kan? Selalu orang kidal yang tulis dari apa? Dari kanan ke kiri. Sebab cara awak lukis tu dari kanan ke kiri. Selalu kita memang lukis dari kiri ke kanan. Okay. So next, calculate the work done on the luggage by the normal force. Okay. So kita kena buat apa ni korang? Free body diagram korang. Kita kena tahu apa force yang ada pada objek kita. Okay, dekat mana sebenarnya free body diagram, dekat mana point yang kita nak letak? Kita kena letak dekat bag ke dekat roller ni? Objek kita sekarang ni dekat mana korang? Bag. Kalau bag ni nanti kan student dia akan buat incline plane. Sebenarnya tak So kita kena tengok luggage kita ni dekat bahagian roller dia. Okay, so apa force yang ada? Dia masih lagi ada normal force ke atas sebab roller in contact with the floor. Okay, ini bukan inclined plane. Okay, next ada weight dekat bawah. Graph, right? Sebab dia bagi nilai mu dekat sini. So maksudnya ada friction. Objek bergerak ke depan, friction oppose the direction of motion. Okay, and kita ada pushing force F dekat sebelah sini. So ada 1, 2, 3, 4. Tak ada tension, tak ada tali. Okay, so lukis balik semula free body diagram tersebut. Faham lukis free body diagram normal ke atas? Sebab kita tengok yang roller tu sebagai objek bag kita. Macam ni. Ada bagi angle. Ada kan? Angle 37 degree. Okay. So, calculate work done on the luggage by the normal force. Okay, dia nak work done by normal force ni. Adakah normal force membuat kerja? Itulah soalan tu tanya. Berapa work done, berapa kerja yang dilakukan by normal force to drag the luggage. So macam mana nak buat? Hamzi Faiz. Ya, madam. Macam mana nak buat ni? Kita guna apa? Formula dahulu. Itu Fs. Madam letak subscript sebab F ni ada banyak F. Ada F
apply, ada ni pushing lah, ada pushing, ada normal, ada friction, ada weight. Okay, madam letak subscript sebab kita tengah cari siapa punya force. Displacement memang ada satu je nilai. Okay, cuma F ni ada 4 F dalam free body diagram. Okay, soalan ni minta work done by the normal force. So F yang kita akan ambil adalah F dari normal force sahaja. Okay, time S. Kita ada tak normal force ni, nilai dia? Ada tak? Sama dengan weight. Tak bersama dengan weight. Sebab kita kita kena buat dia chapter 4. Chapter 5 ni dia susah sedikit sebab dia ada apply chapter 4. Means korang kena memang master chapter 4 sebelum buat chapter 5 ni. Okay, kita highlightkan dahulu X axis dan Y axis. Okay. So normal force, kita nak cari normal force. Normal force berada di Y axis. So, Hamzi Faiz. Sin 37. Konsep dia dahulu, Hamzi Faiz. Oh. Kita tengah selesaikan ni. Total F. Total F and equal to MA equal to 0. Total F in Y component. Nak cari normal force. Normal force berada di Y axis. Okay, total F in Y component equal 0. By the way, kita punya kalau total F in X component equal apa? Kalau X axis. Dia bergerak in a constant velocity. So kalau total F in X component pun juga equal to 0. There is no acceleration. Ini adalah Newton's first law. Y component 0, X component pun 0. Okay, ada berapa force di Y axis? Hamzi. 1. Hai. NF. Ada 2. And F lagi Y axis. W. W. Okay. Ada 3 force di Y axis. Friction sahaja yang berada di X axis lah kalau kita tengok warna kuning. Capital F kita tidak berada di mana-mana axis, so kita boleh resolve pergi ke X dan pergi ke Y. So akan ada 3 terms dalam left hand side baru equal to 0. Okay, bacakan yang pertama dahulu Hamzi Faiz. Force yang pertama? Pertama yang ni madam. Force F besar ni. Dekat Y axis. Apa dia? F sin? F sin 37. Lagi? F cos 37. Hamzi Faiz, apa ni kita tengah selesaikan yang Y axis ni. Okay. So madam kata ada 3 force di Y axis, normal, capital F dengan W. Okay. F ni awak dah resolve dah dia pergi ke Y axis. So dia jadi F sin 37. Dah lah, dah settle dah. F ni dah settle dah. Dah bawa dah dia pergi ke Y axis. Lagi N ni Hamzi Faiz. N ni jadi apa? F. Nah, tak ada F dah lagi. N sahaja, normal sahaja. Normal dah pun berada di Y axis. Kenapa madam pilih plus? Kenapa madam tak ambil minus? Sebab ke atas. Sebab ke atas. F ni pun plus sebab awak anggap ke atas jadi plus. Lepas tu yang weight ni? So maksudnya Hamzi Faiz belum lagi. Madam rasa Hamzi Faiz ni dia belum lagi menguasai ni chapter 4. Okay. So minus weight. So sebab weight ke bawah. Okay. So 2 positif sebab 2 force ni dekat Y axis ke atas. 1 negatif dari weight sebab directionnya ke bawah. Ini adalah Y axis. Y axis is a vertical axis. Okay. So tengok force yang berada di Y axis. Ini adalah total force di Y axis. Okay, bezakan Y axis dan X axis. Okay.
baru equal to 0. Okay, nanti madam mungkin akan buat consultation code untuk ni yang tak okay lagi chapter 4. Okay, so F dia ada bagi ke? F tak ada kan? Capital F dia tak bagi. Oh, kita ada 2 unknown. Okay, try sin 37 ni berapa? Lepas ni kita rehat Sin 37. 0.602 F tambah N kita nak cari minus mg. Mass of this luggage is 20 times gravity equals 0. Kita ada 2 unknown, we need 2 equation. Okay, kita remain saja 1.602 F plus N. Yang lain ni kita pindahkan ke sebelah kanan 20 darab 9.81. So dia jadi positif bila kita pindahkan dia ke kanan kan. 196.2. Okay, this one is the first equation. Okay, so second equation datang dari X component. Total F semua Total F in X component equal 0. 0. Okay, berapa force di X component? 2. 2 sahaja. Okay, yang pertama Friction. friction. Positif ke negatif nak buat friction? Negatif. Negatif. Okay, yang positif dahulu. Siapa? F cos 37 kan? F cos 37 jadi positif. Kita anggap dia kanan positif lah. Kita resolve kan. So dia jadi F cos 37. Okay. So minus dengan friction sebab opposite direction. N dengan W ni tak payah tengok dah sebab dia berada di Y axis. Tidak terlibat pun dengan X axis. Okay. Kita tengah buat X axis sahaja. Equal 0. 2 sahaja force di X axis. Okay. So cos 37 tekan calculator. Tadi dah tekan tadi sin 37. Okay, cos 37 0.799. F sama dengan friction. Okay, friction pindahkan ke kanan. Formula friction adalah Mu N. mu N. Okay. So mu dah diberikan. Mu kita tadi dekat atas tadi 0.4. So dengan N pun kita tak ada. So kita boleh buat substitution. Okay. So jadikan equation 1 ni, jadikan N as the subject. Jadi equation yang ketiga lah. Kita jadikan yang itu sebagai subjek. Okay, so simultaneous equation. Substitute equation 3 into equation 2. Okay, equation 2 kita 0.799 F. Tapi kita cari F dahululah. Padahal tadi kita nak soalan N kan. Okay, 0.799 F sama dengan 0.4. N kita 196.2 tolak 0.602 F. Dia adalah equation yang ketiga. Okay, faham kan? Substitution untuk simultaneous equation. Okay, boleh kembangkan dekat right hand side. Ataupun bahagikanlah terus ni. 0.4 tak nak kembangkan, kita pindahkan dia ke sebelah kiri korang, bahagi dengan 0.4. 0.799 bahagi 0.4. 1.998 F kan? Sebab dia tak nak kembangkan, banyak kerja. Okay, boleh. Okay, yang F ni pindahkan ke kanan, dia jadi positif. So 1.9975 tadi kalau kalkulator madam, tambah dengan answer, tambah dengan 0.602. 2.6 F sama dengan 196.2. So F sama dengan 196.2 bahagi 2.6. 75.5. Betul korang? Dapat tak?
Dapat madam. Belum lagi. Tak ada jawapan lagi. Okay, so ni kita dapat yang ni adalah F yang dekat ni lah. Applied force kita. Soalan minta work done untuk normal force. So kita boleh substitute nak dapatkan normal force. Okay, substitute F equals 75.5 Newton into equation 3. So N equal 196.2 minus 0.602. The capital F is 75.5. Okay, jangan letak unit. Ni substitution sahaja. 96.2 tolak answer. 150. Dapat lebih kurang sama dengan madam? 0.8 lah kalau madam punya calculator. Mungkin ada slightly difference. Tapi lebih kurang lah nombor tu. Betul? Betul madam. Betul madam. Okay, so kita dah dapat dah normal force. So baru kita boleh selesaikan work done by normal force. F-nya baru je dapat tadi. Normal force kita 150.8. 0.8 ni point. Okay, bukannya dot product. 150.8 darab S. S dia berapa tadi dekat atas ni? 0.8. Dia F dot S ataupun Fs cos theta. Okay, N kita, tak payah cari pun tak apa. Dengan S kita, berapa angle dia? Tengok balik semula. 90. Dengan 90 je tak sampai 180. Okay, N kita ke atas, displacement dia pergi ke kanan. Ni displacement kita pergi ke kanan. So angle between them is 90 degree. So darab cos 90. Cos 90 adalah 0. So jawapannya adalah 0 joule untuk work done by the normal force. Sebenarnya kalau tak cari N pun tak apa. Kita buat je normal darab S darab cos 90. Kita bagi tahu pemeriksa. Tak ada kerja yang dilakukan bila objek bergerak ke kanan, force yang kita apply perpendicular with the displacement. Okay, tapi sebab ada soalan kedua, work done on the luggage by the force F. So still kita kena buat jugalah yang bahagian bawah ni, kita kena cari juga applied force kita. Cuma kita tak perlulah cari N sebab nanti tak ada guna pun cari N pun darab juga dengan cos 90 nanti. Regardless of what value of N pun kan. Faham tak maksud madam? Faham. Kan? Okay, soalan B, work done on the luggage by the force F. So work done untuk force F kita adalah F dari force lah, applied force darab, kita tak boleh buat multiplication, S cos theta, Fs cos theta. Okay, so F ni kita dah cari dekat atas 75.5. Displacementnya 0.8 darab angle antara F dengan S kita. Ni F kita dekat belah sini, S kita ke kanan, S ni tak masuk dalam free body diagram. So ni angle dia kan, cos 37. Alhamdulillah. So berapa jawapannya korang? Tekan. $48. Betul? Betul. 48.24. 0.24. Betul lah. Okay, faham tak? Kalau kita tak ada force dia, berapa nilai dia tak bagi pun nilai force ni. Kena cari dulu. Cari guna chapter 4 punya konsep. Dan sebab tu dia cakap dekat sini, dia move with a constant velocity. So dia dah bagi tahu dah something. Newton's first law untuk kita apply. Kalau kita tak ada nilai force. So dia takkan directly macam bagi apa? Nilai force kalau dia dah bagi terus je lah ambil 80 Newton.
Darab je dengan displacement dia bagi. Kalau dia tak bagi, kena apply Newton, ni lah, kena apply chapter 4 lah, forces. Okay, so chapter 4 kena faham dahulu. Baru boleh buat yang work done ni. Okay, so madam rasa kita rehat dahulu 5 minit. So 23 sekarang tambah 5, 28. So macam lebih kurang 9.30 lah. Korang boleh prepare untuk ni. Madam akan start terus. 9.30. Boleh kita rehat dahulu? Nombor 8 kita akan buat dahulu nombor 8. Masih lagi tentang work done. Nombor 8. Nombor 9 dah tentang energy. Kita akan buat dahulu nombor 8 ni. Lepas tu baru madam masuk ke subtopik yang kedua pula ya. Okay. Ada nak tanya apa-apa sebelum kita rehat sekejap? Boleh ya? Okay. So remain sahaja dalam group ni. Nanti kita jumpa lagi.
Okay, so kita boleh mula. Dah 9.30 dah. Korang ada di talian? Ada madam. Okay, so soalan nombor 8. Kita continue. Soalan nombor 8. Elmira. Ada Elmira? Okay. Najmina Sorfina. Panggil apa ni? Najmina ya? Ya, madam. Okay, Najmina. Oh, kecil. Suaranya besar. Okay. Muka kecil je. Okay, so macam mana Najmina? Baca soalan dulu. The graph in figure 5.2 shows the magnitude of the force exerted by a given spring as a function of the distance as the spring is stretched. Calculate the work done to stretch the spring from x equal to 0 to x equal to 5. Okay, so kita analyse dahulu graph. Graph yang diberikan adalah F times F against X graph. Okay, F tu dia bagi dalam unit Newton. The X is in centimeter. Okay, so spring ni adalah tentang spring, and spring kita akan stretch lah with that amount of force kan. Maksudnya buaian baby contohnya ada spring. So force baby bagi, so berapa elongation of that string. So that is the value of X. Okay. From X dia minta work done to stretch this spring from X equal to 0 to 5 cm. So macam mana Najmina nak buat benda ni? Nak cari work done. Area under graph. Yes, good. Okay. So work done equal area under the graph. Okay. So apa areanya? Macam mana Najmina? Areanya? Triangle. Triangle. So bacakan dekat madam. Half. Half. 5 darab 250. 5 ni 5 cm ya. Bukan 5 meter. So kita kena tukarkan kan SI unit, sebab unit work done adalah joule, the SI unit ataupun Newton meter. So macam mana? Sentimeter tukarkan ke meter. Ni 5 ni 5 cm. Negatif. Ha? Negatif 2. Eksponen negatif 2 senti kan. Tukarkan kepada meter, buang senti lah. Baru darab dengan 250. So berapa jawapannya korang yang lain? Okay, good Najmina. 6.25 joule. 6.25 joule. Tekan calculator. Okay, that is the first Roman. Okay, next question 2. From X equal 2 cm to X equal 7 cm. Nilam Sari. Ya, madam. Macam mana? Macam mana Nilam? Area under the graph. Lepas tu Bentuk trapezium, madam. trapezium, ya trapezium. Lepas tu macam mana trapezium tu nak buat? Satu per 2 darab 100 ni yang parallel dia 100 tambah 350 darab 6 eksponen negatif 2. 7 tolak 2, 5. Ya.
Okay. Exponent negative 2. Yes, good Nilam. Sebab kita 5 tu adalah 5 cm juga. Between 7 to 2 is 5 cm ketinggian trapezium kita. 5 cm tu tukarkan kepada meter. Okay, good Nilam. Boleh mutekan mic. So jawapannya yang lain? 11.25 Joule. Dapat kan jawapan bawah? Okay, boleh. Yang lain. Dah kan? Okay, siap dah untuk konsep work done dari area under the graph. Okay, next. B. Soalan B. Okay, Syahira. Ya, madam. Bacakan soalan B. Figure 5.3 show a horizontal force is applied to a radio control car as it moves along a straight track. The force varies the displacement of the car. Calculate the work done by the force F when the car moves from 0 meter to 8 meter. From 0 meter to 8 meter. Calculate the work done by the force. Okay, so macam mana? Syahira. Area under the graph Syahira kelas mana? 135. Okay, so work done equal area under FS graph. Okay, so macam mana? Ada berapa area ni? 3. Nak buat 3. Okay, so bacakan yang pertama. Sebenarnya ni boleh terus buat satu, boleh Najmina? Yang, sekejap alamak, sekejap. Sekejap ya. Okay. So, boleh jadikan dia satu je, dua je lah kot terus. Sekejap macam tak. Okay, so kita jadikan yang ni terus trapezium boleh tak? Pandai kan? Okay, trapezium ni dia yang penting ada dua benda yang parallel. Lepas tu berapa ketinggian dia untuk trapezium. Boleh kita jadikan itu sebagai satu. Lepas tu baru bawah dia yang inilah. Okay, kita buat yang pertama dahulu. Macam mana? Untuk trapezium dia? Boleh? Syahira. 1/2 darab 6 tambah 4. Korang matematik korang 5 tolak 2. 3. 3 Okay. Dia cuak sikit bila dengan madam kan. Okay. Selepas tu ketinggian dia? 20. Okay, so ni trapezium kita. So kita akan tambah ke tolak korang dengan yang ni? Yang bawah ni, bawah graf ni. Tolak. Kena tolak sebab yang ini sebenarnya adalah positive work done. Positive work done tadi work done by ke work done on? Kalau positif, siapa yang buat kerja? Work done on the object ke work done by the object? Kalau positive work done? On. Positif Positive work done. Betul lah, work done on the object. Maksudnya force yang buat kerja, bukan force yang melakukan kerja ke atas objek tersebut. So work done on the object. Yang ni negative work done menunjukkan sekarang ni objek yang buat kerja, by the object. Work done by the object. So kita kena letak dia tolak. Okay, so segitiga ni macam mana Syahira? Segitiga ni 1/2 darab 10 darab 10 ketinggian dia darab lebar ni 2. 8 tolak 6, 2. Okay. Okay, boleh tekan kalkulator semua?
80. So 80 joule ataupun Newton meter. Okey, boleh? Boleh So Madam akan masuk ke subtopik yang kedua pula. Okay. So the second subtopic is about energy and conservations of energy. Okay. Ada principle of conservations of energy dalam subtopik ni, and mungkin sedikit Madam rasa bahagian energy yang paling tricky lah berbanding dari work, energy and power, mungkin energy tu lebih banyak sedikit. Okay. So the first one is about energy. Energy is defined as the system's ability to do work. Okay, kebolehan sistem kita melakukan kerja is that energy of the system. Okay, so unit the SI unit for energy is same as work, which is joule. Okay, energy is also scalar quantity. Okay, it has no direction. We have two types of energy. This one is the mechanical energy. Mechanical energy menunjukkan energy mekanik lah. Mekanik ni objek kita. Yang kita nampak objek yang bergerak. Okay. So ada kinetic energy and potential energy. Okay. Di mana potential energy ni terbahagi kepada dua lagi. Kita ada gravitational potential energy. Kan? Dengan lagi satu adalah elastic potential energy. So potential energy ni dia ada dua lagi bawah dia. Okay, sama ada gravitational potential energy ataupun elastic potential energy. Okay, kita tengok kinetic energy dahulu. The symbol is capital K. Okay, so kinetic energy is the energy of a body due to its motion. So objek yang bergerak akan ada kinetic energy. Kalau dia tak bergerak, tak adalah kinetic energy. So dia adalah energy due to its motion. Okay, so formula kinetic energy K sama dengan half mv square. Okay, K kita capital K sama dengan half mv square. Half times mass times v square. So V dekat sini bukannya velocity So V dekat sini adalah speed of the body. So we not consider direction lah. Yang ni bukan velocity, dia adalah speed sahaja. So cuma ambil sahaja value tersebut without consider direction. As kinetic energy juga adalah scalar quantity. Okay, so itu adalah kinetic energy. Next is potential energy. So potential energy is the energy stored in an object due to its position, state or shape. Okay, so potential energy ni disimpan di dalam objek tersebut due to kedudukannya, position, state or shape of that object. Okay, so tadi Madam cakap two types of energy, gravitational potential energy and elastic potential energy. Okay, boleh buat dia simbol UG for gravitational, US untuk elastic. Kenapa S diambil ni? Sebab spring. Elastic potential energy adalah objek yang boleh, yang kenyal lah, yang elastic. Okay. So dia buat, dia ambil subscript S sebab refer kepada spring. Okay, gravitational tak apalah, UG. Okay. Okay, so mungkin kita tengok sedikit example ni. Okay, in a smooth pulley system, a force F is required to bring an object of mass 5 kg to the height of 20 meter at a constant speed of 3 ms negative 1. Okay, so smooth pulley, force diperlukan untuk lift up our object ni mungkin dari ground initially. So dia nak lift up the object, so memerlukan force untuk membawa objek ke atas pada ketinggian 20 meter at a constant speed of 3 ms negative 1. Determine the force. Constant speed ya. Macam mana nak buat ni?
Nak dapatkan F kita, constant speed. So maksudnya there is no acceleration, right? So soalan minta force. So macam mana korang nak buat benda ni? Free body diagram, okay? So apa force yang ada ni kat atas pada objek kita? Tension. Tension. Lagi yang kat bawah lah kan, weight kan? Ada nilai tension ni, adakah nilai capital F? Adakah nilai tension ni sama nilai dengan capital F? Ya. Yelah, samalah. Kalau kita buat free body diagram, dekat tangan kita, kita ada tension dan ada F juga kan. Okay, dia turunkan F tu ke bawah. So sebenarnya dia pun bergerak with a constant speed. So nilai tension sama nilai dengan capital F. So madam tak buat tension, madam buat dia F. Okay, so constant speed. So apa? Total F in Y component equal 0, right? So nilai force tolak W equal 0. So F sama nilai dengan weight which is mg. So mass dia dah bagi dah 5, gravity is 9.81. So jawapan 49.1 Newton. Okay, soalan B, work done by the force. So W equal F dot S. Okay, so untuk box ni S dia memang ke atas lah. So dia cos 180, cos 0 lah sebab same direction. Okay, so F kita dah dapat dah. F dekat jawapan, darabkan saja dengan displacement. Dia ada bagi tak displacement? Okay, so dia tarik pada ketinggian 20 meter. Maksudnya mula-mula box ni dekat ground. Dia punya displacement tu 20 meter. So darabkan sahaja dengan 20 lah sampai dia dapat naik atas 20 meter. So dapat jawapan juga. Ataupun itu kalau kita gunakan work done. Ataupun selain daripada gunakan work done ni, kita juga boleh gunakan energy. Okay, di mana work done equal change in gravitational potential energy. Okay, bila kita cakap tentang perubahan energi, dia adalah gravitational potential energy final minus gravitational potential energy initial. Initial dia dekat ground, final dia dah dekat bahagian atas. So energi yang ada adalah gravitational potential energy, mgh final tolak dengan mgh initial. Initially dia dekat ground, so tak ada ketinggian dekat ground, so dia jadi 0. So boleh buat teruslah guna mgh. Madam rasa ini sebenarnya tak masuk lagi dalam work energy theorem, tapi dia dah buat example dekat sini. So tak apalah kalau korang tak nampak sangat, nanti kita tengok balik semula. Okay. Okay, so next is Hooke's law. Hooke's law is the restoring force of spring. It's talk about restoring force of the string is directly proportional to the amount of stretch or compression, extension or elongation X if the limits of proportionality is not exceeded. Okay, so Hooke's law, dia bagi tahu bahawa the restoring force in the spring is directly proportional to the amount of stretch ataupun compress, ataupun nama lain stretch adalah extension, nama lain compress, extension ataupun elongation. Okay, so stretch, extension, elongation ni adalah nama yang sama, stretch ataupun compress. Okay, so dengan syarat the limit of proportionality is not exceeded. Okay, so tidak lebih daripada proportionality limit lah, sebab kalau dah macam terlebih sangat force, nanti spring tidak kembali ke bentuk asal. Okay, so since it is directly proportional, bila kita nak buat equal, so kita akan letak constant K dekat sini. So formula F Hooke's law kita, force of the spring equal negative Kx, where K is the spring constant and X is the amount of stretch ataupun compression.
So this negative sign in the equation indicates the direction of F is always opposite direction with the amount of stretch or compression of the elongation. Okay. So contohnya, kat mana madam nak lukis? Okay, contohnya buai lah. Anak madam ni dia pakai buai. Ada spring. Ada spring dekat buai ha. Ni ada baby dalam dia. Okay. So dia kata force-nya is opposite direction with the direction of extension ataupun elongation. So sebab apa So ada beban dekat dalam ni, ada baby. Okay. So kita elongate this spring lah ke bawah. So ada force. Okay. So compression X kita adalah option. Ni kita nampak mana direction X kita? Amount of extension. Dia akan extend. Dia akan teregang. Mungkin saya nanti madam bagi dia punya gambar macam mana antara F dengan X. Spring dekat sini. Kalau kita tolak dia akan compress. Mungkin sebab force tu bertentangan. Bila kita tolak ni, force of the spring ni bertentangan dengan yang direction kita tolak. So X dia akan ke sebelah yang kita tolak. Okay, so itu je lah maksudnya the negative sign indicates bahawa force kita always opposite direction with compression ataupun elongation tersebut. Okay. Sebab force dekat sini kita kena tengok force yang bertentangan dengan spring. Sebab spring akan oppose the force lah, action reaction force. Okay. So baby turun ke bawah, bagi force ke bawah dekat spring. Tapi spring akan oppose dengan ke atas. So direction of restoring force is opposite direction with the elongation of the spring. Okay. So from the Hooke's law, without the negative sign, kalau kita tidak consider the negative sign, sebab negative sign tadi hanya indicates direction of F dengan X that must be in opposite direction. So kalau kita buat relationship of F against X, it is directly proportional. So this graph shows the relationship of F against X which is directly proportional. Ini adalah shape graph yang directly proportional. Okay. So the area under the graph, okay, areanya under the graph, area ni adalah bentuk segitiga. So darabkan 1/2, darab ketinggian dia F, darab lebarnya, tapaknya adalah X. Okay, so half Fx. So half Fx is work done lah, sebab work done tadi F darab X. Tapi sebab bentuknya segitiga, dia jadilah half Fx. Okay, dan F tu kalau kita substitute dari Hooke's law adalah Kx. So dia akan jadi half Kx square. So sebagai kesimpulannya, formula elastic potential energy is half Kx square ataupun half Fx. Okay, so ingat formulanya. Ingat formula je. Dia tak suruh derive pun. Okay, kinetic energy, formula kinetic energy is half mv square. Formula formula elastic potential energy is half kx square. Ataupun ada dua formula dia, ataupun half fx. Okay, so ini summary. Betul. Dah tunjuk dah gambar kat sini. Okay, so next. So here is the spring. Ni adalah spring dalam keadaan equilibrium. Tidak bergerak lagi. Okay. Mass kita 0 dekat equilibrium position. At this position. Here is the spring. Neither stretch nor compress. Okay. So kalau kita stretchkan spring kita betul lah. Kita stretchkan ke sebelah sini. So displacementnya ke sebelah kanan. As the spring
stretch, it does negative work on the block. Okay, so nampak tak F spring ni akan ke kanan. Dia oppose dia oppose the elongation. So sebab itu spring kita punya force adalah ke depan waktu dia bergerak ke kanan. Dia akan oppose kawasan tersebut. Nanti pun kita akan belajar simple harmonic motion. So F oppose ke sebelah kiri. So betul lah S dengan F ni dia adalah opposite in direction. So sebab tu formula Hooke's law kita F sama dengan negative KX. Okay. So waktu spring stretch, it does negative work on the block. Negative work tadi maksud apa? Negative work done on the object ke work done by the object? Negative work done by the object. It does negative work on the block. Maksudnya? Ya dulu kat situ. So say kita tengok, nanti kita tengok work done, the negative work on the block ya. Okay, so yang C, as the spring relaxes, it does a positive work done. Sebab tengah relax. Okay, susah lah maksudnya. Ya, apa ni, waktu stretch. So banyak elastic potential energy dekat spring kita. Bertambahlah elastic potential energy. Okay, so bila dia nak becomes relaxed, elastic potential energy will be decreased inside the spring sebab X-nya makin berkurang. So it does a positive work on the block. Madam tak faham dia punya perkataan positive work dengan negative work ni. Okay. So kalau compress pula, kalau tengah compress ni warna kuning ni. So spring ni dah compress. A compressed spring also does positive work on the block as it relaxes. Okay, so nanti kita tengok balik lah pasal benda ni. Okay, so F dengan S is inversely is in opposite direction. Waktu dia compress dekat warna kuning ni, so force ni akan ke kanan. X dia ke kiri lah sebab compression. So negative, opposite direction juga. Okay, tak apa. Nanti kita tengok soalan. Next is principle of conservation of energy. Ini adalah prinsipal yang kedua selepas korang belajar tentang principle of conservation of momentum. Okay, dia punya cara ayat tu sama je. Dia mesti ada syaratnya. Syaratnya adalah mesti dilakukan di closed system. In an isolated closed system, the total energy of that system is conserved or constant. Okay, so dari segi formula, it's a total energy initial must be equal with the total energy final. Okay, conserve lah. Conserve tu maksudnya sama nilai. Tidak berubah. Total energy waktu mula-mula sama nilai dengan total energy at final. Okay, so itu maksudnya dengan conserve. The total energy is constant. Okay, so the total amount of energy always stay the same because energy ni cannot be destroyed or created. Tidak boleh kalau destroy nanti energy berkurang. Dia tak boleh destroy or created, but the energy can be transferred from one form to another form. Dia tak berkurang pun. The total energy cannot be tak boleh berkurang, tak boleh bertambah. Tapi sebab apa kita nampak bertambah dengan berkurang? Sebab dia bertukar energi daripada satu form ke form yang lain. Energi lain-lain. Okay, so conservation of mechanical energy in an isolated system, the total mechanical energy of the system is constant. Okay. So yang bawah ni madam tak ajar yang macam ni lah sebab
sebab kita kena analyze sahaja apa energi yang ada pada sistem tersebut at initial dan at final. So jangan tengok yang bahagian bawah ni, kita sendiri kena analyze apa energi yang ada initially dan apa energi yang ada pada sistem kita pada akhirnya. We analyze it by ourselves. Okay, so tak perlu tengoklah bahagian yang bawah tu. Okay, so the energy of the elevated RAM is converted to kinetic energy. Inilah kita ada RAM ni contohnya. Beban kita ni, kita naikkan dia ke atas. So sebab dia ada ketinggian dengan height, so energy yang ada adalah gravitational potential energy. So bila kita gunting tali ni, so gravitational potential energy akan berkurang sebab height dia dah sedikit sahaja. Gravitational potential energy formulanya adalah mgh. M dengan G ni sama. Yang vary adalah height. So kalau kurang height, kuranglah gravitational potential energy. Tapi makin lama kita punya RAM ni, elevated RAM kita akan makin laju lah sebab gravitational potential energy is converted into kinetic energy. So kinetic energy akan makin bertambah, gravitational potential energy akan makin berkurang. So dia transfer energy tersebut. Okay. So kesimpulannya, the potential energy of the elevated RAM is converted to kinetic energy when the RAM is released. Okay, so sama macam ni, diver, a circus diver at the top of a pool has a potential energy of 10,000 joule. As he dive dalam baldi, merepek betul. As he dives, his potential energy transformed to kinetic energy. All the way down, the total energy is conserved. Okay, so cuba tengok bahagian awal ni. Mula-mula potential energinya 10,000, dia belum lagi bergerak, so tak ada kinetic energy. Dia belum lagi moving lah, sebab kinetic energy ni adalah energy bila objek tu move. Okay, diver ni dia duduk at rest je dalam tu, dekat atas tu. Okay, so sekarang dia start terjun. Bila start terjun, potential energinya makin berkurang sebab ketinggian dia dengan ground dah berkurang. So, ke mana pergi selebihnya akan pergi kepada kinetic energy. 2,500. Kalau tambahkan, masih lagi 10,000. Dan makin lama, potential energy makin berkurang. Tapi kinetic energy makin lama, makin dia jatuh ke bawah, makin lama, makin laju. So, kinetic energy yang akan bertambah. Tapi tengok dia punya total energy dia conserve. Itu yang dimaksudkan. But conservation of energy means the total energy of that system is conserved. Means total energy initial equal total energy final. So the energy cannot be created or destroyed. The energy can only be transferred from one form to another form. Okay. So itu contohnya. Next, kita ada a ball at the top of a hill has potential energy but no kinetic energy. So dia hanya ada potential saja sebab dia ada ketinggian dari ground. Cuma dia is at rest, so there is no kinetic energy. As a ball rolling down a hill has both kinetic energy dan potential energy. Okay, untuk ketinggian dekat belah sini, dia ada lagi ketinggian, ada lagi remaining ketinggian from ground. So it still have gravitational potential energy as well as kinetic energy because the ball is now rolling. So dia ada motion dekat situ, ada kinetic energy. Okay. As the ball has reached the bottom of the hill, it's still rolling, so it has kinetic energy but no potential energy. So kalau dia dah stop, tak adalah juga kinetic energy, tak ada, potential energy pun tak adalah sebab dah sampai ground dah. Ini adalah sistem yang bukan isolated system lah, sebab syarat untuk conserve
adalah mesti dilakukan di isolated system. Maksudnya ni, yang isolated closed system. So mesti tak ada friction, tak ada energy loss from the surrounding. Okay, in reality dia akan stop. Okay, so ada energy yang dibuang ke belakang by friction. Okay, so potential energy adalah energy of this string, elastic string kita. So ada potential energy. So bila kita tarikkan dia ke belakang, lagi banyak dia punya elastic potential energy. So bila kita lepaskan kita punya bow, so dia all the elastic potential energy akan transfer into kinetic energy for the arrow to move. Okay. Banyak sangat contoh dia ni, rasanya dah reti dah kan. Okay, so next, work energy theorem. Ini yang penting dan banyak soalan lah ditanya tentang benda ni. So work energy theorem. Tadi kita dah belajar tentang work done and sekarang ni adalah energy. So ni adalah combination of work energy theorem. So it states that the net work done on a body by all forces acting on it is equal to the change in kinetic energy of the body. Dari segi ayat ni, the net work done is equal to the change in kinetic energy. Okay, so ini ayat dia. The net work done ni, W ni adalah W net. The net work done equal change in kinetic energy. So change in kinetic energy means kinetic energy final minus kinetic energy initial lah sebab perubahan. So kena tolakkan. This theorem tells that when work is done on the object, there is a change in energy of that object. Okay. Consider a block with mass m moving along the horizontal surface frictionless under the action of a constant net force. So ada satu objek dekat sebelah kanan, kita pull dia ke sebelah kiri, F net. Okay, so S dia pun akan bergerak ke kiri lah. So F net equal MA. So ni dia nak dapatkan equation kita. Okay. Since objek ni mula-mula dia F net equal MA, okay, kita dah dapat dah formula F net equal MA, dia bergerak with acceleration. So by equation V square equal U square plus 2AS, kita dapatkan acceleration as a subject. So formula ni masukkan dekat MA. So kita akan dapat formula yang bawah ni. So yang S ni pindahkan ke sebelah kiri, kita akan dapat Fs. So S dah tak ada. So dia jadi half mv square tolak half mu square. Dan half mv square is the kinetic energy final. Half mu square is the kinetic energy initial. F net dot S adalah formula work done. So ini adalah derivation. Macam mana kita dapat work done equal change in kinetic energy, and we call it as work kinetic energy theorem. Okay, so it states that the work done by the net force on the body equals to the change of kinetic energy of that body. Samalah macam statement tadi. So work energy theorem is work done, the net work done on the body is equal to the change of kinetic energy of that body. Okay, so itu sahaja. Kita mungkin habis awal kot. Kita habiskan tutorial untuk bahagian energy. Lepas tu kita boleh habis. Okay korang, bosan tak? Tentang energy ni. Boleh lagi dengan madam? Dah ngantuk dah? Dah tidur dah? Boleh lagi, madam. Boleh lagi madam. Boleh. Boleh lagi ya. Okay, kalau kita buat latihan tak bosan sangat kot insyaAllah. Kalau siapa suka matematik tu sukalah, yang tak suka matematik tu bosan juga lagi latihannya. Okay, so soalan nombor 9. Nak tengok siapa lagi masih lagi ada dekat sini ya. Vedamitren.
Ada tak? Ya, madam. Bacakan soalan. Kejap, madam. Figure 5.4 shows two objects with masses 3 kg and 1 kg are connected by a light inextensible string passing over a smooth pulley. The system is released from rest with the 1 kg mass on the ground and the 3 kg mass at a point 2.0 meter above the ground. Calculate the change in gravitational potential energy of the system when the 3 kg mass reaches the ground. Okay. So semua maklumat dalam soalan ni dah dilukiskan. So tak perlulah kita lukiskan. Dia dah bagi dah tahu ada 2 mass 3 kg and 1 kg. Lepas tu dia kata 1 kg dekat ground, dia dah lukis dah. 1 kg is on the ground. 3 kg pula waktu tu pada ketinggian 2 meter above the ground. Okay, so soalan minta calculate the change in gravitational potential energy of the system when the 3 kg mass reaches the ground. 3 kg mass akan reach the ground. Okay, soalan minta change in gravitational potential energy. Okay, so apa simbol soalan tu minta? Change in gravitational potential energy. Apa simbolnya? Symbol change. Delta UG. Delta UG, okay. Delta change in gravitational potential energy U subscript G. Okay, nak buat U sahaja pun boleh. Okay, so apa korang? Apa madam kata kalau perubahan ni, apa tolak apa? Final tolak initial. Final tolak initial. Okay. Dia tadi dalam lecture notes kita tak ada kan formula gravitational potential energy, kinetic energy formulanya half mv square. Elastic potential energy formula dia ada dua tadi, half kx square dan half fx. So formula gravitational potential energy adalah apa? MGH. MGH. So ni tiga formula of energy yang perlu korang tahulah dan hafal. Okay, so this one is gravitational potential energy. So mg adalah constant, yang berubah adalah height dia. So height final untuk gravitational potential energy final. Tolak gravitational potential energy initial. So M dengan G tidak berubah. Yang berubah adalah initial height dia tu berubah, ketinggian dia berubah. Okay. So mg tu kita boleh factorize dahulu. Kita tengah buat untuk 3 kg, dia dekat atas 2 meter sampai ke ground. So 3, beratnya 3, darab gravity. So height final dia dekat mana korang? Kosong. Kosong. Dia dah sampai ground dah kan? Final dia dah sampai ground dah. So kosong tolak initial, madam factorize mg ke sebelah kiri tu factorize kan. So height initial dah dekat 2 meter lah above the ground. So jawapannya adalah negatif. Ini nombor 9. Betul lah negatif kan? Berapa? Negatif 58.8 lah. 58? Tak dapat 39. Yang lain pun 58 lah. Ya, madam. 2 meter kan? Dia kata calculate the change in gravitational potential energy of the system when the 3 kg reaches the ground. Okay.
Sekejap ya. Tengok skema sekejap. Oh, of the system. Ni adalah change in gravitational potential energy of the system. Oh, sistem kita. Sistem kita ni ada dua benda. Okay, ada 3 kg and 1 kg dalam sistem kita. So, sorry, madam padam semula. Kita buat separately. So, energy final tolak energy initial. Okay. So, sistem jangan tengok 3 kg only. Jangan tengok 3 kg sahaja. Tengok juga untuk 1 kg sebab sistem kita ada dua benda. Okay, kita buat yang initial dahulu. Untuk initial, siapa yang ada energy? Siapa yang ada gravitational potential energy initially? 3 kg. 3 kg sahaja yang ada gravitational potential energy sebab 3 kg above the ground. So, ni adalah only from 3 kg block contohnya. Okay, so mghi. Okay, massnya dari 3 kg times gravity dan ketinggiannya is 2 meter. So berapa? Untuk initial dahulu 6 darab 9.81. 58.86. 6 joule initially. Okay. So final, apa berlaku kepada gambar ni waktu final? 3 kg akan turun ke bawah. Macam mana pula dengan 1 kg? Naik ke atas. Naik ke atas. So 1 kg akan ada gravitational potential energy. Tapi yang 3 kg dah tak ada dah sebab dia dah jatuh ke bawah. Untuk final, gravitational potential energy datang dari comes from 1 kg block sebab dia dah naik ke atas dah. Faham tak? mgh. Okay. So massnya adalah 1, gravity 9.81. Height final dia berapa? Berapa ketinggian 1 kg ni naik? 2. 2 juga sebab dia kan connected kan dengan tali. Kalau 3 kg turun 2 meter, so 1 kg akan naik 2 meter juga sebab dia connected with a string. So ketinggian dia naik pun juga adalah 2. Okay. Dia tak negatif lah madam? Tak sebab skala kuantiti. Okay. Okay, ni cuma height sahaja bukan displacement lah. Okay, so 2 darab 9.81. So 19.62 joule. Baru kita tolakkan daripada equation atas kita ni. Okay, sorry tadi sebab madam tengok ingatkan change in gravitational potential energy of 3 kg. Silap faham. So dia minta change in gravitational potential energy of the system when the 3 kg mass reaches the ground. Dia nak the whole system kita punya change in gravitational potential energy. So itu yang jadi jawapan tadi tu tak sama tu. Faham kan? Kehendak So soalan. jawapan dia akan jadi negatif kan madam? Jadi negatif. Sebab mesti final tolak initial. Okay. Tolak 58.86. So negatif 39.24 kan baru dapat jawapan belakang kan? Jawapan bawah. Joule.
Okay, kenapa yang ini negatif? Sebab nanti work done sama dengan change in gravitational potential energy. Work done kita ada positif dan negatif tadi. Tapi energy sahaja dia cuma positif sahaja. Okay, so change in potential energy boleh jadi positif dan negatif. Sebab energy is a scalar quantity. Sama lah, kinetic energy ni dia akan jadi positif sahaja. Semua energy akan jadi positif. Tapi perubahan energy tersebut ada positif dan negatif. Sebab perubahan yang ini yang sama dengan work done daripada work energy theorem kita tadi. Okay. So nombor 10. Boleh Faham soalan ni korang? Tak faham boleh tanya. Okay, bolehlah tu. Okay, nombor 10A. Madam nak check. Zafira? Ada Zafira? Oh, Syazwina. Syazwina dah ada dah dekat sini. Apa khabar? Better, madam. Better. Dah buka gelang? Belum? Tak pakai gelang. Dia sebab suruh kuarantin kat rumah je terus. So tak ada keluar pakai gelang tu. Kalau ikutkan sampai bila kuarantin? Sampai hari Rabu. Oh, okay. So yang ni apa simptom yang masih lagi ada? Batuk, sakit tekak tu ada lagi. Betul. Adik madam pun positif COVID juga. Lama batuk tu nak hilang. Maksudnya walaupun dah tak ada COVID, dia macam tu lah. Prolong kan, kata long COVID kan. Maksudnya simptom dia tu ada walaupun dah tak ada COVID dalam tu. Yang tu lah, kena banyakkan, makan lagi vitamin C. Banyakkan makan vitamin C, minum air panas tu. Dia bukan air suam kan, minum air panas tu biasakan minum air panas. Kurangkan minum air sejuk lah. Macam tu lah. So hopefully sihat lah semula seperti sedia kala ya. Thank you, madam. Okay. So nombor 10A, tadi madam sebut nama siapa ya? Zafira? Ada Zafira? Ada. Sorry. Ni ada Zafira, ada Zarifah. Okay, Zafira lah. Okay. Boleh bacakan soalan 10A? A force of magnitude 800 Newton causes an extension of 20 cm on a spring. Determine the elastic potential energy of the spring when the extension of the spring is 30 cm. So macam mana Zafira nak start buat, kita kena buat apa Zafira? Nak start buat benda ni, nak buat apa? Nak lukis ke nak keluarkan maklumat? Keluarkan maklumat. Keluarkan maklumat pun dah cukup kan? Okay, so pertama sekali Work. Force. Okay. So pertama sekali dia bagi force kan. Untuk force 800 Newton akan menyebabkan extension of the spring is 20 cm. So dengan force 800 Newton, the spring will extend by 20 cm. Okay, simbol ni adalah X untuk extension ataupun compression, simbol dia sama, X. Okay, determine the elastic potential energy. Question asks for elastic potential energy of the spring when the extension of the spring is 30 cm. So itu soalannya. Okay, the first statement dia beritahu bahawa bila force 800 Newton, spring akan terextend sebanyak 20 cm. And the question asks for the elastic potential energy. What is the value of elastic potential energy when the spring is extend by 30 cm? Okay, so korang macam mana? Nak guna formula apa ni? 1/2 kx square. Half kx square. Fx square. Fx. Kita ada dua formula lah. U equal to half kx square dan U equal half fx. Boleh tak
kita gunakan half fx ni? Boleh juga kan? Okey, cuba kita gunakan yang half fx. U kita nak cari half. F kita letak berapa? 800. X kena letak berapa X? Nak letak berapa ni X ni? Tak boleh lah. Okey. So kita tak boleh letak 30 sebab soalan minta U semasa 30 cm. Cm tu pun kena tukarkan dalam meter nanti So the thing is F-nya bukan 800. F 800 untuk X 20 cm sahaja. Okay. So kita tak boleh guna formula ni lah sebab tak synchronize kita nak substitute tu. Okay. So means guys kita kena cari dahulu K kita. Spring constant. Kena cari nilai K. Macam mana nak dapatkan nilai K? Apa formulanya? F equals to Kx. Yes, F equal Kx. Determine the value of K dahulu. Untuk 800 Newton, Kx tu kena tukarkan dalam meter. So macam mana? Bagi 100. Bahagi 100 ataupun nombor saling senti adalah eksponen negatif 2. Okay, so dapatkan jawapan K. RM4,000 Apa unit K? Cuba tengok formula ni. Apa unit untuk K? Nm-1. Newton per meter kan sebab F bahagi dengan X kan formula K kita. So Newton per meter. Kena letak unit bila kita dapat sesuatu nilai. Okay. So next letaklah dalam K dalam formula kita ni. Okay. So U half K is a constant spring constant. So dia boleh dekat sini tidak berubah. Dan X dia nak elastic potential energy semasa extension 30 cm. So yang ni kena letak yang 30 lah bahagi dengan 100 akan dapat 0.3 square. Tekan calculator korang. Semua tekan calculator. Berapa? 180. 180. Senyap je dah semua ni. Semua ni dah lemau ke macam mana ni? Dah penat dah? Nak buat sendiri ke korang? Nak buat ni as a homework? Ke boleh lagi? Tak main, pinjam-pinjam. Tak. Boleh. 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 Sebab macam dah senyap je ni. Okay, so itu Jangan 10A. tengah tulis ni, Next. Tengah tulis. Okay, B. Okay, kita ada graph force dalam unit Newton dan compression yang bagi dalam unit meter X kita. Okay, so kita tanyalah. Yang ni dah buat ke? Belum macam sama je lebih kurang. Ya. Zarifah pula. Tadi Zafira, ni Zarifah Kamilia. Panggil apa? Zarifah Itu. Yang Kamilia siapa Ada juga Kamilia ke bukan dekat sini? Modul 2 ke? Okey, Zarifah, boleh baca soalan? The graph in figure 5.5 shows the variation between the applied force F and compression of a spring. Point: how much work is done in compressing the spring 0.1 m? Macam mana nak cari work done dia tu, Zarifah? Under the graph. Yes, work done equal area under fx graph. Okay, so bagi tahu Kak Madam area under the graph-nya. Half Half 0.1
0.1 times 2. Kan tak ada unit conversion dalam ni, semuanya dah pun dalam SI unit. So jawapannya 0.1 joule. 0.1 joule. Okay, good. Thank you, Zarifa. Next, Irdina. Irdina ada? Okay, Syafira. Yes, madam. Syafira. Okay. Ada tak orang Melaka korang kat sini? Ada tak? Madrasah ada seorang orang Melaka. Siapa Ke dah pindah? Yang pindah kelas? Tak ada Semua tak ada orang Melaka Semua Saya masih. Zarifah Melaka Oh. Zarifah Melaka Sharifah Roziah SMKA Sharifah Roziah Sharot. Ini adalah senior awak. Madam adalah bekas Sharot. Okay. So Madam perasan dekat Padlet lah ada yang dari Sharot. First time Madam selama 9 tahun. First time dapat junior. Okay. So junior jangan jangan kecewakan senior. A untuk Balik Madam. Okay. Okay. Tadi siapa tadi Madam? Syafira? Syafira boleh bacakan soalan? Yes, madam. Determine the elastic potential energy of the spring when it is compressed 0.2 meter. So dia bagi X kita 0.2 meter. Soalan minta elastic potential energy. Okay. So kalau dari graf kita tengok waktu compression 0.2 meter nilai force-nya adalah 4 Newton. So kita tahu dari graf F-nya adalah 4 Newton. Okay, so nak guna formula apa ni Syafira? Siapa tahu tak Syafira tadi namanya? Syafira, nak guna formula apa ya? Ada 2 je formulanya. Boleh? So Fina nak cakap? 1/2 fx. 1/2 fx. Okay, boleh teruslah guna sebab kita tahu waktu dekat graf ni compression 0.2 nilai force ni adalah 4 Newton. So kita tak payah cari K pun tak apa. Okay, boleh terus gunakan half fx untuk dapatkan berapa elastic potential energy-nya. Okay, boleh substitute. The force is 4, X kita 0.2. So? 0.4 joule. Dapat jawapan. Okay, good. Itu untuk B. Next, nombor 11. Ain Zawani. Ada Ain? Okay. Alia Natasha? Ada madam. Tengah makan ke? Okay Alia. 11A, bacakan soalan. Macam mana soalan dia? The initial kinetic energy of an object moving on a horizontal surface is K. Friction between the object and the surface causes the velocity of the object to decrease uniformly to 0 in time t. What is the kinetic energy of the object at time equals to t/2? Okay, jangan takut dengan soalan ni. Cuba apa yang awak faham pertama sekali. Alia. Madam. First statement dahulu.
ada friction? Okay, pertama sekali, first statement dahulu. The initial kinetic energy of an object moving on a horizontal surface is K. So, nilai kinetic energy at initial is K. Okay, itu ayat yang pertama. Kita kena baca sentence by sentence nak make sure kita faham apa yang diberikan and apa yang dia tanya. Friction between the object and the surface causes the velocity of the object to decrease uniformly to zero in time t. So disebabkan oleh friction, velocity of the object decrease kepada zero in times t. So mungkin initially velocity-nya tu adalah v. Sehingga ke final, akhirnya velocity-nya menjadi zero. Okay, so madam buat ni untuk comparekan apa yang berlaku awal dan akhirnya apa yang berlaku. Okay, so soalannya, what is the kinetic energy of object at the time of t half? Okay, so mungkin initially time-nya zero lah. Initial tak start time lagi. Baru nak start time. So itu adalah time zero. Final, time-nya equal time t. Kita tak tahu time tu. Dia kata ayat yang kedua, velocity of the object to decrease uniformly to zero in time t. Okay, velocity menjadi zero, waktu itu nilai time kita adalah t. Okay, soalannya dia minta apa nilai kinetic energy semasa time kita adalah separuh daripada time final. T half di antara tu. Okay, faham tak soalan dahulu korang? Boleh? Adakah K kita jadi separuh semasa time T? Adakah kinetic energy-nya menjadi separuh? Ni kita tahu ni, final dia zero. Kalau final zero, K jadi berapa waktu final? Velocity is zero at final. What is the value for K at final korang? Kinetic energy is the energy due to motion. Okay, so kalau velocity-nya tu zero, berapa nilai kinetic energy final? Zero. Zero lah, sebab tak ada dah. Dia kata waktu final there is no velocity. Dia kata the velocity of the object decrease to zero waktu final time t. Okay, because of the velocity is equal to zero, so there is no kinetic energy at final. Sebab kinetic energy ni adalah energy due to motion. Okay, so madam tanya, ni 1K ni initially adalah K, 1K. Adakah waktu time tu separuh, nilai K menjadi separuh juga daripada initial? Question mark. Betul tak? Sepatutnya. Jawapannya? Okay, so tidak semestinya. Okay, jawapannya tidak semestinya. So V pula madam nak tanya. Waktu initial, V-nya adalah V. Waktu final, V-nya adalah zero. Adakah semasa T tu separuh, V jadi separuh? Ya. Ya, sebab apa? Sebab dia kata ni decrease uniformly. Cara penurunan dia adalah menurun secara seragam. So betul, waktu time to half, V tu betul separuh. Sebab dia kata the velocity decrease uniformly. Okay, secara seragam dia turun dari 1V kepada 0V. So menurun secara seragam. Okay, so at time t equal to half, V
equal to half juga. Okay, so kita nak dapatkan berapa K? So K sama dengan half mv square. So half M tak ada, V kita adalah V half. Half V yang perlu di-squarekan. Okay. So half M 1/2 ni, 1/2 dah jadi 1/4. Okay. So 1/4 darab 1/2 mv square. Okay, Madam tak nak kembangkan sebab apa? Sebab half mv square adalah formula K kita yang asal. K kita formulanya half mv square. So maksudnya 1/4 kinetic energy kita yang asal. Okay, so ini adalah kinetic energy semasa time kita separuh. So kinetic energy semasa time separuh adalah V-nya menjadi separuh. Okay, so berbanding kinetic energy yang asal, dia adalah 1/4 daripada kinetic energy yang asal. So ini jawapan kita. 1/4 K yang initial punya. Sebab initial memang simbol kita K. So tak ada subscript. Dia bagi tahu initial kinetic energy is K. So maksudnya waktu time separuh, kinetic energy tak become separuh pun. Kinetic energy tidak turun secara separuh pun. Okay. So kinetic energy dia menjadi quarter, 1/4 daripada yang asal. Walaupun waktu tu time dah separuh dah. Sebab kita punya V ni dia ada square dekat sini, dia dah tak jadi penurunan seragam macam tu. So kinetic energy adalah 1/4 daripada kinetic energy yang asal semasa time tu separuh. Okay, ini adalah ratio. Nanti akan ada beberapa lagi soalan tentang ratio. Yang ni permulaan lah. Okay, boleh? Faham? Boleh. Betul kan? 1/4 K ataupun K/4 lah jawapan dia. Okay, so kinetic energy will decrease to quarter. Okay, so next B. Okay, Elmira. Panggil L kan? Ada? Muhaimin. Mana pergi semua-semua ni? Okay. Moganeshwaran. Ya, madam. Moganeshwaran panggil apa? Morgan, madam. Morgan. Okay, so Morgan. Soalan B. When the brakes of vehicle of mass 1,600 kg are applied, 500 kilojoule of heat is produced before the vehicle stops. Determine the speed of the vehicle before the brakes are applied. Okay, apa maklumat yang dia bagi? Pertama, Mass of the vehicle 1,600 kg. Heat. Heat tu apa yang sebenarnya heat tu? So 500 kilojoule tu adalah work done. Okay, ataupun energy pun boleh. Work done boleh, energy pun boleh. Okay. So 500 kilojoule of heat is produced before the vehicle is stopped. So akhirnya final velocity is equal 0. Determine the speed of the vehicle before the brakes are applied. Soalan minta simbol apa tu? V. U. Speed of the vehicle before the brakes are applied. So maksudnya dia dah bagi V. Sebab vehicle bila kita apply brakes, vehicle tu akan stop lah.
Okay. So U dia tu before brakes apply berapa speednya? Okay. So heat tu madam kata boleh gantikan dia sebagai work done. Okay. So apa energi yang ada pada vehicle kita korang? Apa energi yang ada pada vehicle kita? Kinetic energy. Kinetic energy sebab dia bergerak. So dan V dia adakah sama je korang? Adakah speednya sama? Tidak samalah sebab dia apply brake kan, dia ada deceleration. Okay, so apa konsep soalan ni? Kita nak apply guna konsep apa? Dalam chapter energy kita ada dua konsep. Untuk energy ada dua konsep. Pertama, conservation of energy. Total energy initial sama dengan total energy final. Kedua adalah work energy theorem. W sama dengan change in energy. Okay, untuk soalan ni apa konsep kita nak buat? Work energy theorem mana? Work energy theorem sebab ada perubahan kinetic energy sebab velocity-nya berubah. Okay, so kita gunakan work energy theorem. Konsepnya adalah work done sama dengan change in kinetic energy lah sebab yang berubah sekarang ni bukan potential energy. Sekarang yang berubah adalah kinetic energy. Okay, so change in kinetic energy adalah kinetic energy final tolak kinetic energy initial. Okay, boleh substitute work done kita 500 ke? Nak substitute 500 ke? Tak. Tak. Kilo tu kena buang, betul sebab SI unit adalah joule sahaja. So kilo is exponent 3 darab 1000. Okay, sama dengan kinetic energy final is half mv square. Kinetic energy initial is half mu square. Dan dia bagi tahu final V kita 0. So tak perlu substitute pun dekat sebelah sini sebab tak ada kinetic energy at final. Sebab dah tak bergerak dah waktu final. Okay. So boleh substitute. Negative half. M kita 1600. U kita nak cari. Okay. Pindahkan ya, kalau siapa yang tak reti boleh pindahkan sendiri. 25 kan madam? 25, betul? Okay, so ini U ni madam kata adalah speed sahaja, dia bukannya velocity. So soalan pun minta speed of the vehicle before the brakes are applied. So tak perlukan yang negatif tersebut. Okay, kita akan positifkan sahaja jawapan tu. Okay, boleh? Untuk speed. Boleh? Madam move lagi? Boleh, Korang? boleh. Boleh madam. Okay. So soalan nombor 12. Kita boleh buat sampai berapa ni? 13 boleh. Banyak soalan energi kan madam kata sebab ni adalah chapter yang panjang juga. 14 pun boleh. Oh, sikit je power. Okay, so nombor 12. Okay. Nombor 14. Amirul Nabil. Boleh baca soalan? Aiman? Boleh? Aiman, korang dengar tak suara Aiman? Saya tak dengar.
Ha. Okay. Hello. Okay, boleh dah. Dengar dah, Aiman. Okay, Aiman. Adam. Boleh baca soalan nombor 12A. A 2 kg sphere slide down a smooth and curvy surface as shown in figure 5.6. The sphere is initially at rest. Use the conservation of energy to calculate the velocity of the sphere as it passes point B, C and D. Okay. Baru bangun ke Aiman? Tak adalah madam. Lama dah. Sesama. Okay. Tak sihat sikit. Tak sihat sikit. Okay, tak apa. So dia bagi mass sphere kita 2 kg. So this one is a smooth and curvy surface. So this one is an isolated system. There is no energy loss to the friction. Okay, so smooth and curvy surface. The sphere is initially at rest dekat A. Yang tu yang tak disebutnya. Waktu dekat A ni, kita punya initially object is at A and it is at rest. So bola tu dekat A ni lah, dia pun tak lukis. Korang mungkin tak tahu kat mana bola tu sebenarnya. Okay. The sphere is initially at rest at point A. Use the conservations of energy to calculate the velocity of the sphere as it passes point B, C and D. Okay, so dia suruh guna guys, dia suruh guna conservations of energy. So dia dah bagi tahu dah dekat kita macam mana cara nak start buat. Okay, apa statement conservations of energy yang kita nak tulis dalam formula? Ni macam momentum juga kurang. Apa dia punya konsep dia? Total energy initial sama dengan total energy final. Okay, so total energy initial sama dengan total energy final. Means total energy dekat A is sama nilai dengan total energy dekat B. Dan sama juga nanti nilai dengan total energy at C. Sama juga nilai dengan total energy dekat point D. Kesemuanya sama nilai. Tadi kita dah nampak kan contoh dekat lecture notes yang diver tu. So di setiap point diver tu pergi, nilai total energinya sama. Okay. So kita buat antara A dengan B sajalah dulu. Okay, so apa energi yang ada waktu ball tu dekat A? Apa energi yang ada semasa ball berada di kedudukan A? Gravitational potential energy. Gravitational potential energy. Ada tak kinetic energy? Tak kot. Tak ada. Tak ada. Sebab apa? Sebab apa Aira tak ada? Sebab dia tak bergerak. At rest. Sebab Dia tak lagi. bergerak pun. Dia kata initially at rest. Okay, good. So there is no kinetic energy at A pun. Okay, so yang ni yang kita kena analyse. So apa pula energy yang ada waktu sphere kita dekat B? Dua-dua ada. Dua-dua ada. Gravitational ada. Sebab dia bergerak dah lah. Dia mesti rolling tu. Okay, ada kinetic energy dan ada juga gravitational potential energy. Okay, so ni MGH formula dekat ni lah dekat point A tu gravitational potential energy. Mg height dekat point A sama dengan mg height dekat B plus half mvb square. Okay, velocity dekat B. Mass ni semua orang ada mass, so boleh cancelkan mass. Tak perlu substitute. So gravity boleh start substitute. Height A is 20. 9.81. Height B is 10 plus half VB square. Okay, korang pindahkan semua. Dapatkan jawapan VB. So, tekan kalkulator ataupun kalau nak pindah boleh pindahkan. Kalau ikutkan 14.0
01 dapat tak? Dapat madam. 01 ms negatif 1 dapat dia punya speed dia. Okey, kalau tak tahu mula tekan 9.81 darab 20. Ni tambah bila pindah jadi tolak dengan 9.81 darab 10. Yang ni bahagi 2 bila pindah jadi darab answer darab 2. Yang ini ada square, pindahkan jadi square root. Square root answer. Okey, dapat jawapan tu sepatutnya lah 14.01. Okey, so untuk yang lain madam rasa boleh allow korang untuk cari berapa VC dan VD. Okey, tadi madam dah buat dah equation dia kan. Semuanya total energy kita dalam keadaan equilibrium. So boleh buat total energy at A, bukan equilibrium, adalah sama, constant. So total energy at A sama juga dengan total energy dekat C. Kita ambil dekat A senang korang sebab dekat A ada satu je energy, mgh. Kalau dekat B dah ada 2 energy. So boleh juga kalau nak buat tapi banyak sikit terms dia. Okay. So boleh completekan untuk soalan 12. Soalan nombor 12. Okay, 13 ni guna work energy theorem ya. Work energy theorem, statement kita adalah W sama dengan change in kinetic energy. Ini adalah work energy theorem. Kalau total energy initial sama dengan total energy final adalah conservation of energy. Okay, 13 dan 14. So 12, 13, 14. Cuma yang power ni tak boleh buat lagi. Yang power ni, yang 3 Roman ni tak boleh buat lagi. So 1 dengan 2 tu dah boleh dah. 1 je dia bagi soalan power. Sikit je. Nanti kita tengok pasir lagi untuk soalan power. Tapi energy banyak lah. Dia bagi soalan tutorial energy banyak kat dalam ni. Okay. So madam rasa tu sahaja. Boleh? Ada nak tanya apa-apa? So itu sahaja Okay, so kalau tak ada apa-apa kita akhiri dengan tasbih kifarah dan surah wal-as. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you. Thank you, Waalaikumsalam. Thank you, madam. Thank you, madam. Okay, welcome. Thank you, madam. Okay. Madam. Welcome.